Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terus memperkasa usaha memerangi rasuah, penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan menerusi komitmen ikrar bebas rasuah. IBR melibatkan pelbagai agensi swasta mahupun kerajaan. Di Kota Kinabalu, seramai 50 warga agensi penguatkuasaan maritim Malaysia melafazkan IBR berkenaan yang diadakan serentak di seluruh negara. Pengarah Maritim Sabah dan Labuan Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zubil Matsom berkata, komitmen terhadap IBR penting kerana anggota penguatkuasaan maritim terdedah kepada unsur-unsur berkenaan dalam menjalankan tanggungjawab menangani jenayah di laut. Kita dapat menahan pelaku-pelaku rasuah yang cuba untuk menyogokkan anggota FMM semasa mereka menjalankan tugas penguasaan di laut yang mana mereka dipercayai telah melakukan pelakuan-pelakuan jenayah yang di di, di, di di laut dengan harapan mereka dapat dibebaskan daripada pertuduhan. Setiap anggota itu mempuny mesti mempunyai uh, komitmen dan tanggungjawab untuk memerangi dan juga mengatasi masalah rasuah dan salah guna kuasa dan untuk itu, sebagaimana yang diucap tadi oleh Datuk Sri Jamidan uh, it is a very committed uh, IBR di mana setiap anggota dari pangkat atas sehingga ke bawah adalah bertanggungjawab untuk memerangi me, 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 bersama-sama dengan SPRM. Mereka ditemui RTM selepas menyaksikan lafaz ikrar bebas rasuah antara APMM dan SPRM di Kota Kinabalu. Majlis turut menyaksikan Laksamana Muhammad Zubil dan Datuk Sazali menandatangani komitmen perjanjian IBR. Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah mensasarkan pertumbuhan sektor pelancongan negeri sebanyak 4% tahun ini berbanding 3.5% pada tahun lepas. Sasaran turut melibatkan peningkatan pendapatan sehingga 8 bilion ringgit berbanding tahun sebelumnya 7 bilion ringgit. Setiausaha Tetap Kementerian Berkenaan, Datuk Rosmadi Datu Sulai berkata, bagi tempoh tiga bulan pertama tahun ini, industri pelancongan negeri telah mencatatkan pertumbuhan memberangsangkan iaitu peningkatan 13% berbanding tempoh sama tahun lepas. Sektor pelancongan merupakan antara penyumbang utama pendapatan negeri ini dan dipacu hampir 90% penggiat tempatan. Ia berbeza dengan sektor pertanian dan peladangan serta pembuatan yang banyak bergantung kepada pekerja luar. Datu Rosmadi berucap demikian ketika merasmikan sambutan Hari Agnes Kids dan Craft Exotica sempena Festival Sandakan 2017 di Sandakan. Hadir sama pengarah Jabatan Muzium Sabah, Sintiong Tiong Gelet. Menurutnya, Sandakan adalah pusat pelancongan berdaya saing di negeri ini dengan pelbagai tarikan menarik antaranya rumah Agnes Kidd yang menerima 7,265 pengunjung tahun lalu dengan janaan pendapatan RM45,000 sementara Pusat Pemulihan Orang Utan Sepilok menerima kunjungan 109,242 pelancong. Dalam pada itu, Datuk Rusmadi turut menggalakkan masyarakat tempatan khususnya generasi muda untuk terlibat dalam penghasilan kraftangan yang berupaya menjadi wadah memperkenalkan Sabah kepada dunia luar. Jabatan Pembangunan Sumber Manusia JPSM Sabah perlu mencari kaedah baru dan berkesan dalam menangani permintaan serta keperluan rakyat dalam pemerkasaan modal insan. Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Dato' Siringan Kubat berkata, latihan industri yang disediakan JPSM perlu dipertingkat bagi melahirkan tenaga mahir tempatan yang berdaya saing dan berkualiti tinggi bagi memenuhi pasaran kerja masa kini. ke arah itu pelan strategik Jabatan Pembangunan Sumber Manusia Sabah JPSM 2018-2020 dilaksanakan bagi pembangunan modal insan kompeten dan berkemahiran secara bersepadu. Ia sejajar visi JPSM untuk menjadi peneraju dalam penyampaian latihan kemahiran rakyat Sabah menjelang tahun 2030. Datuk Siringan berucap demikian dalam majlis sambutan ulang tahun JPSM ke-29 di Kota Kinabalu. Teks ucapannya disampaikan oleh pembantu menterinya Datuk Hamisa Samad. Dalam majlis itu, Datuk Hamisa menyampaikan anugerah jasa mudi kenang kepada mantan pengarah JPSM, Billy Yumbot, yang bersara 21 Jun lalu dan anugerah perkhidmatan cemerlang JPSM 2016 kepada kaki tangan cemerlang. Persatuan Tobilum Bersatu Sabah Tobisah memerlukan sebuah balai kesenian dalam usaha persatuan berkenaan memartabatkan lagi budaya dan tarian pelbagai kaum di negeri ini. Naib Presidennya, Alek S. Mat berkata balai itu juga berperanan mempromosi keunikan budaya tempatan hingga ke peringkat lebih tinggi. Uh, balai kesenian untuk kami menggerakkan lagi uh persatuan ini yang mana tadi daripada semua suku kaum yaitu daripada suku kaum Tabilung, daripada Bajau dan juga suku-suku yang lain. Jadi itu saya harapan kami semoga pihak-pihak yang berwajib supaya dapat memberi sesuatu kepada persatuan ini demi untuk memertabatkan uh, suku budaya yang ada di Sabah dan juga di Malaysia Amnia. Beliau ditemui media selepas menyambut kepulangan pasukan Tobi Sawin Breeze Dance Company di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA selepas menyertai pertandingan tarian Piala Dunia DWC di, di Jerman baru-baru ini. Pasukan berkenaan yang dibarisi pelajar sekolah menengah SMK Tahun Gusi dan SMK Tahun Gusi 2 Kota Belud, SK Padasan dan Politeknik Kota Kinabalu mengharumkan nama negara dengan merangkul dua pingat emas bagi kategori solo junior dan kategori dance impact Niat gangsa kategori solo kanak-kanak selain menerima anugerah pilihan pengerusi. Paling berharga bila semasa perarakan, masa acara perarakan pembukaan, sebelum pertandingan sudah kita mendapat tarik perhatian orang. Kita tidak berhenti-henti orang uh, sah, sahut nama Malaysia untuk bergambar dengan kita. Dan kemudian bila lepas perarakan, pertandingan acara dan simpek, saingan sangat sengit terutama dari England. Ada banyak negara yang mengikutnya, ada 42 negara. Saingan yang paling sengit ialah antara England, Portugal, Spanyol dan Jerman. Itu adalah antara negara yang paling kuat lah. Mungkin lepas antara bangsa ini, mungkin saya mengikuti lagi balik ke apa lah, mengikuti balik tarian ini. Tahun ini merupakan tahun keempat Tobi Sawin Breeze Dance Company menyertai pertandingan berkenaan. Sebelum ini pasukan tersebut menyertai pertandingan sama di Portugal pada 2014, Romania pada 2015 dan England tahun lalu. Sekian berita Andy Ma dari Sabah Petang ini teruskan dengan Miza Dian Kasapri. Silakan Miza.